Selamat datang ke Cikgu Wan WNZ Channel. Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Waalaikumsalam. Ciao An. Selamat bergelap. Hari ini, Cikgu Wan nak ajar murid-murid tajuk Keluarga Bahagia. Anugerah Keluarga Bahagia. Nak dengar Cikgu Wan baca berita? Jom kita dengar. Sari berita penting. Pulau Pinang, 20 Jun. Keluarga Rizra menerima Anugerah Keluarga Bahagia. Menurut Rizra, ayahnya menyediakan keperluan keluarga dan tempat tinggal yang selesa. Ahli keluarganya saling menyayangi dan mematuhi nasihat ibu bapa. Rizra berasa bangga akan keluarganya. Kasih sayang mengeratkan hubungan ahli keluarga. Sekian, terima kasih. Ha, sedap tak Cikgu Wan baca berita? Saja je, suka-suka. Okey, berbalik pada gambar rajah ini, kita boleh tengok keluarga Rizra adalah keluarga yang bahagia sehingga mereka mendapat anugerah keluarga bahagia. Dia mempunyai ibu bapa yang penyayang dan Rizra dan adik-beradiknya sangat taat kepada ibu bapanya. Jadi, mari kita lihat apa yang kita nak belajar daripada keluarga Rizra. Cuba murid nyatakan ciri-ciri keluarga bahagia. Ha, keluarga bahagia ni selalunya kita akan nampak mereka sentiasa makan bersama, luangkan masa bersama-sama, sentiasa tersenyum, bergurau senda. Ada tak murid-murid buat begitu dengan ahli keluarga? Ya, cikgu yakin semua anak-anak murid cikgu berada dalam keluarga yang bahagia. Jadi bersyukurlah. Bagaimanakah Rizra mengeratkan kasih sayang sesama keluarga? Daripada petikan yang kita baca, Rizra dan adik-beradiknya taat dengan nasihat ibu bapanya. Sebelum melakukan sesuatu, Rizra akan bertanya dahulu kepada ibu bapanya. Sekiranya mendapatkan kebenaran, baru dia melakukan sesuatu perkara itu. Sekiranya ibu bapanya melarang, dia tidak akan buat. Jadi, murid-murid perlu ikut cara Rizra, ya? Cuba lihat gambar rajah ni. Sangat seronok. Dapat jogging bersama ahli keluarga dan beriadah di taman permainan. Cuba kita tengok apa yang mereka sembangkan. Ibu, mengapakah kita perlu menyayangi keluarga kita? Ibunya jawab, supaya kita dapat mengeratkan hubungan dan mewujudkan suasana yang harmoni. Apa yang adik dia cakap? Saya gembira kerana dapat menyayangi ahli keluarga saya. Ha, macam itulah murid-murid. Ha, itulah yang kita kena amalkan. Kita kena selalu sayang kepada ahli keluarga kita. Sayang ayah, sayang ibu, sayang adik-beradik yang lain. Jangan rasa dengki ataupun iri hati. Sekiranya ada masalah, selalulah bertolak ansur supaya sentiasa baik. Keluargaku, syurgaku. Cuba lihat mereka sekarang sedang beriadah ataupun berkelah di taman. Anaknya bertanya pada ibu. Ibu, bagaimanakah cara mengeratkan kasih sayang? Ibunya jawab, kita perlu mematuhi nasihat ibu bapa dan meluangkan masa bersama-sama keluarga. Ayahnya pun cakap, kita juga perlu mengambil berat perasaan ahli keluarga yang lain. Sebagai contoh murid-murid, sekiranya ibu dan ayah ajak bersembang atau makan bersama-sama, murid-murid tolong berikan perhatian sepenuhnya dengan nasihat ibu ayah. Jangan main telefon, main game sampai tak tengok pun muka ibu dan ayah awak. Itu bukan perkara yang baik, ya. Murid-murid juga perlu peka dan prihatin, ya. Apabila lihat ayah marah, awak kena bertenang. Jangan melawan cakap ayah. Dengar dulu nasihat ayah. Apabila ibu kita kelihatan sedih, murid-murid kena pergi dekat ibu. Pujuk ibu baik-baik, ya.
Jangan buat tak hirau. Nanti ibu awak akan lagi sedih. Ini adalah cara mengeratkan kasih sayang antara keluarga. Murid-murid boleh sentiasa memberitahu mereka bahawa kita menyayangi mereka. Contohnya, pergi dekat ibu awak, cium pipi dia. Saya sayang mama. Pergi dekat ayah pun ucapkan, saya sayang ayah. Kalau ada opah atau nenek pun sama. Peluk cium opah dan nenek. Ucapkan, saya sayang opah. Saya sayang nenek. Selain itu, kita boleh menjaga mereka ketika sakit. Contohnya, bila ibu awak sakit kepala atau pening, awak boleh sapukan minyak, urut kepala ibu. Selain itu, awak boleh juga picit bahu ayah kalau ayah baru balik daripada kerja. Kesian kan dekat ayah penat? Murid-murid juga boleh melayan ahli keluarga dengan baik seperti bercakap dengan sopan. Contohnya, kakak, terima kasih bagi saya pinjam buku ini. Ataupun abang, terima kasih sebab bagi saya pinjam basikal abang. Apabila kita selalu bercakap dengan sopan, hubungan kita akan lagi erat dan tidak akan berlaku perselisihan faham ataupun bergaduh. Ini adalah ciri-ciri keluarga bahagia. Ya, saling menyayangi, saling menghormati, sentiasa meluangkan masa bersama, sentiasa mengambil berat, selalu menjaga hati dan perasaan ahli keluarga. Sekiranya murid-murid amalkan perkara-perkara ini, insya-Allah keluarga murid-murid akan bahagia dan harmoni. Kepentingan menyayangi ahli keluarga. Kenapa pentingnya kita kena sayang ahli keluarga kita? Supaya ahli keluarga kita akan rasa dihargai dan disayangi. Mengeratkan hubungan kekeluargaan. Menjalinkan kemesraan dalam keluarga. Melahirkan keluarga bahagia. Seterusnya, mewujudkan suasana yang harmoni. Siapa tak nak keluarga yang bahagia kan? Jadi kita kena sama-sama membantu ahli keluarga untuk mendapatkan keluarga yang bahagia. Akibat jika tidak menyayangi ahli keluarga yang lain. Cuba murid-murid bayangkan kalau kita tidak berada dalam keluarga yang bahagia. Murid-murid akan merasa diabaikan kerana ibu dan ayah selalu bergaduh. Keluarga pun tidak gembira. Keluarga akan berpecah belah. Hubungan kekeluargaan akan jadi renggang. Apabila kita tidak bahagia dan asyik bergaduh, kita tak akan makan bersama-sama, kita tak akan ambil peluang bercuti bersama-sama, selalu bergaduh, asyik bertengkar. Jadi, apa yang perlu murid-murid buat? Murid-murid kena diam dan dengar nasihat ibu bapa. Jangan masuk campur dalam urusan ibu bapa. Cuma, sekiranya ibu bapa awak sudah bertenang, awak perlu ibu dan bapa awak bagi tahu. Ibu, ayah, janganlah bergaduh. Macam itulah anak yang baik. Dan dalam masa yang sama, murid-murid boleh berdoa kepada Tuhan masing-masing. Doakan ibu bapa awak tidak bergaduh dan sentiasa bahagia. Boleh ya? Tugasan pertama murid-murid, buka buku teks muka surat 44. Buat bunga kesayangan keluarga. Pastikan alatan dan bahan cukup. Ikut setiap langkah yang diberikannya, nanti hantar kepada guru masing-masing. Tugasan kedua ini adalah untuk murid-murid yang mempunyai buku aktiviti mesra digital. Buat latihan muka surat 44 hingga 48. Selamat menjawab. Di kesempatan ini, Cikgu Wan minta murid-murid yang ada melihat video ini, sila tinggalkan komen. Tulis nama dan awak daripada sekolah mana ya? Cikgu Wan nak tahu murid-murid Cikgu Wan ni daripada sekolah mana, negeri mana. Terima kasih kerana menonton video-video daripada Cikgu Wan ya. Cikgu Wan harap murid-murid dah faham.
Jangan lupa siapkan tugasan. Nanti WhatsApp tugasan tu pada Cikgu Wan ya. Bye. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Terima kasih.